Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat kembali ke channel aku, channel Syazwan Marajat. Terima kasih pada korang semua yang masih lagi setia dengan channel ni. Yang dah subscribe, aku ucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak. Yang belum lagi subscribe, aku harap korang boleh tekan butang subscribe dan juga tekan butang loceng tu. Untuk video kali ni, aku nak buat satu unboxing kamera baru. Kalau korang nak tahu kamera apa, korang layan intro aku ni dulu . Alright, terima kasih pada korang semua yang masih lagi setia dengan video ni. Okey, seperti mana yang aku katakan tadi, hari ni kita nak unboxing satu kamera baru yang aku order ni. Okey, untuk makluman korang, kamera ni aku beli melalui Carousell melalui Carousell dan ini adalah kamera bukan baru, ini adalah kamera yang second hand lah. So, tanpa kita membuangkan masa lagi, jom kita unbox. Alright guys, ini adalah kotak dia. Alright, kotak dia yang dihantar menggunakan GDEC . So kita tengok sikit, ini dia. Okey, aku beli ni dengan satu kedai kamera lah yang apa nama ni, yang terletak dekat Penang . So kalau kita tengok dekat alamat tu, dia alamat Penang lah. Nama dia Camzilla. Untuk kedai tu nanti aku letakkan dekat description nantilah, berkenaan maklumat kedai tersebut. Alright, ini dia kotak dia. So dia punya packaging ni memang bagus lah, banyak bubble wrap semua tu. So itulah yang kita mahukan. So harap memang selamat lah. Okay guys, jom kita unbox kita punya kamera ni. Kotak dia iaitu kamera Sony digital camera ZV-1 . So ZV-1 ni kotak dia. Ni second hand sebab tu dia dah buka apa semua. Baik, kita tengok dia punya spesifikasi dia. Okey, dia pakai 1 inch CMOS sensor . Dia CMOS sensor, dia bukan APS-C. Okey, alright, apa-apa nanti kita akan tengok. Kita buka. Alright. Okey, ini dia punya documentation apa semua. Oleh kerana ni second hand, jadi dah tak adalah nampak baru sangat. Tapi okey lah, masih ada lagi semua documentation lama apa semua tu. Dan ini apa, tak tahu, panduan apa semua tu lah. So, kita tepi dulu. So kita buka. So macam tu dia punya ni. Dalam kotak kecil je kotak dia. Alright. So kita tengok apa yang ada. Okey, yang ini bateri, yang pertama ni bateri Kingma. Ini adalah antara barang yang dibagi sekali lah bersama dengan kamera ni. Sebabnya kamera ni seller ni jual dengan satu bateri ekstra, iaitu bateri Kingma lah. Ni bukan bateri original . Satu bateri Kingma, and then ni bateri original dia. So ni bateri original dia, bateri Sony. Dan dia bagi satu ni lah, Kingma punya apa nama ni, ni pun masih baru lagi lah, charger. So ni boleh kita gunakan untuk charge bateri lah. So untuk charge bateri tu lah. So ni pun masih baru lagi. Okay, alhamdulillah lah. Dan kat sini dia ada dia punya dead cat dia ataupun windshield dia. Ni windshield dia. Ni ada kabel. Ni mungkin kabel untuk ni lah, charger ni, untuk charger bateri. Kalau kita beli kamera ni baru, dia takkan ada charger lah.
silap aku lah, betulkan aku lah kalau silap. Dan yang terakhir adalah kamera tu sendiri. Alright, harap kamera ni elok lah harap lah, mudah-mudahan. So kalau korang beli baru mungkin lah tak adalah packing macam ni yang untuk dia second hand. So seller ni yang mukus, jadi tak apa, bagus, sebenarnya bagus. So itulah, baguslah dia wrap, bubble wrap ni. Yang ni mungkin packaging asal kot. Wow, bismillahirrahmanirrahim. Wow, dia guys, kamera dia. Sekali dia bersekali dengan small rig ni ni dia bagi free lah small rig. Small rig ni maksudnya ni lah, cage ni. So cage ni lah, so dia extra lah, supaya nanti kita boleh tukar bateri lah tanpa, kalau kita duduk kat tripod, so kita tak payahlah nak buka kita punya tripod tu. Tu dia guys, kita buka. So ni kita boleh flipkan dia macam tu lah. Ini akan menghadap ke depan lah. So, sebab selama ni aku rakam gunakan GoPro ni. Sekarang ni adalah kamera GoPro. Memang aku shoot video dalam keadaan tak nampak lah, sama ada rakam ke tak rakam ke kan, ataupun in frame ke tak in frame ke, macam tu lah. So ni dia ada mic input, kita boleh tengok kat sini ada mic input tu. Cuma dia tak ada headphone jack, tak silap aku. Dia ada HDMI, dia ada ni, micro SD dengan micro HDMI lah. Wow, dari segi build quality memang puas hati guys, sebab dia besi kan, on off. So yang ini adalah dia punya dead cat tu, ni dead cat dia. So dead cat ni kita masuk kat sini. Wow. So so pasang macam ni lah, so nampak. Wow, smart guys. Okay. Hello, Assalamualaikum guys. Okay, ini adalah kamera baru aku, iaitu Sony ZV-1. Aku beli dengan harga 2,450 bersama dengan small rig ni, dan juga ada 2 bateri dan juga 1 charger lah. Itu sajalah sebenarnya, dan tak dapat memory card, dan aku rasa ini sangat berbadul lah. Sebenarnya aku ada beza pula. Aku ada comparekan dengan Sony ZV-1 dan juga Sony ZV-E10 tu. So aku rasa better aku beli yang ni lah, sebab aku just nak shoot macam ni lah kan. So aku tak nak fikir tentang lens apa semua tu lah. Walaupun ZV-E10 tu dia APS-C kan, yang ini just 1 inch CMOS sensor je. Tapi aku rasa ni pun dah memadai lah kalau tengok video ni kan. Yang ni aku record auto je ni. Sekarang ni kamera ni record auto je, tak ada apa. Buka, pasang bateri, masuk memory card, aku terus rakam. So macam ni lah. So macam ni keadaan dia. Berpeluh lah, muka aku ni berpeluh sikit. Nanti kita akan try untuk product review apa semua tu lah. So sekarang ni pun dah nampak menarik juga dia punya, sebab belakang tu ada blur So nampak sikit lah. Sebelum ni memang aku pakai GoPro, dia flat je, so tak ada background blur belakang tu lah. Alright guys,